Pameran agensi perkhidmatan awam? Hmm, eh, ada baju polis. Hmm. Hmm, macam menarik ni. Hmm. Ha, Syafika. Eh, cikgu. Oh, hmm, berminat ke untuk uh, menyertai badan uniform. Saya sebenarnya macam ada minat sebab tertanya-tanya apa juga yang dipamerkan ni cikgu. ini salah satu uniform badan uniform oh. agensi kerajaan. Oh ya ke? Okey. Kalau macam tu kan cikgu, hmm, saya pun nak terlibat sekali lah. Macam mana saya nak join? Kalau Syafika berminat, sangat hmm. berminat, saya boleh terangkan. Jom saya terangkan dulu. Okey cikgu, jom. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM bersama saya Syafika Farahin Razali selama satu jam ini bagi slot menengah rendah. Dan hari ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan moral. Dan seperti tadi juga anda telah melihat profil guru kita pada hari ini. Ha, ini dia cikgu kita, cikgu Nur Jilawati Muhammad Amin daripada SMK Setia Alam Shah Alam Selangor. Assalamualaikum. Assalamualaikum cikgu. Selamat sejahtera. Selamat sejahtera. Selamat ya cikgu sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okey cikgu, sebelum kita memulakan mata pelajaran pada hari ini juga saya ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Ha iaitu cikgu Nurul Adina Rashid daripada SK Pendidikan Khas Remban Negeri Sembilan. Terima kasih Cikgu Adina kerana bersama kami pada hari ini. Okey, balik Cikgu sebelum kita memulakan mata pelajaran kita pendidikan moral dan mengetahui apakah topik kita pada hari ini Cikgu. Jom kita perkenalkan empat murid kita yang akan bersama-sama belajar bersama kita pada hari ini. Jom persilakan mereka. Hello, salam sejahtera semua. Hai rakan-rakan. Ya, wah cikgu mereka pun memakai pakaian yang seragam eh. Semua memakai yang sama. Apakah yeah. pakaian mereka cikgu? Ini pakaian sukan sekolah. Pakaian sukan sekolah. Okey, baiklah cikgu boleh tak memperkenalkan mereka satu demi satu? Okey Syafika, saya kenalkan uh -huh. dulu anak murid bersama dengan saya hari ini. Hai Tuisha. Hai Tuisha. Okey, seterusnya bersama saya si cantik manis Janani. Hai Janani. Hai cikgu. Seterusnya bersama saya Dinoshah. Hai Dinoshah. Hai cikgu. Dan akhir sekali bersama saya bersama kita juga Syafika. ya Syafika. Rishalini. Rishalini. Okey baiklah terima kasih. Hai Rishalini. Okey. Terima kasih murid-murid semua. Okey baiklah cikgu tanpa membuang masa jom kita tengok apakah standard pembelajaran kita cikgu. Okey Syafiqah, untuk mm -hmm. hari ini berkaitan dengan pameran tadi sebenarnya tadi yeah. kita akan belajar berkaitan dengan perkhidmatan awam pembangkkin pembangunan negara. Mm -hmm. Ini adalah tingkatan dua Pendidikan Moral. Okey. Jadi apa yang murid akan dapat ataupun akan belajar hari ini? Hasil belajaran yang pertama ialah murid akan menghuraikan, murid dapat menghuraikan dua kepentingan agensi perkhidmatan awam kepada masyarakat. Dan yang kedua, murid dapat menjelaskan dua cara menghargai agensi perkhidmatan awam. Dan yang ketiga, murid dapat menyatakan perasaan terhadap keberkesanan agensi perkhidmatan awam. Dan yang seterusnya, saya yakin murid dapat mengamalkan tingkah laku berhema terhadap agensi perkhidmatan awam yang disediakan. Oh, kisino. okay. Okey, uh, Boleh kita teruskan? Boleh cikgu teruskan. Okey, di sebelah Shafika mm -hmm. ada papan ganjaran. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. Dan di situ ada uh, untuk empat, empat murid lah. Ah, okey. Okey, okay, kita mulakan dulu dengan pelajaran kita. Uh -huh. Saya nak bertanya dengan murid-murid saya Shafika. Silakan cikgu. Ah, okey. Dalam uh, puzzle ni, mm -hmm. okey, ada sekeping gambar, ada situasilah. Okay. Jadi saya minta seorang murid untuk buka dan Teka apakah yang ada di dalam gambar di sebalik puzzle ini? Oh, boleh? Okay. boleh cikgu menarik okay. tu. Ha kita minta murid siapa yang sudi untuk membuka puzzle dan meneka apakah yang ada di sebalik puzzle ini. Ya, siapa dan kan kan yang tangan? berani mencuba dulu ni? Ha ah, angkat Sini. tangan. Saya nak cuba. Okey, angkat okay. tangan jangan ni ya. <laughs> Silakan. Okey jangan ni Sila. Cikgu, uh, saya nak buka warna kuning. Warna warna kuning. Mm -hmm. Ah, warna kuning. Kita dah nampak dah. Okay. Ah, kita dah nampak. Ah, yeah, gambaran cikgu. dah nampak clue Shafika. Mm -mm. Okey, Jani ni, apa yang ada di dalam gambar ni? Saya teka gambar ini gambar bomba. Betul ke Shafika? Gambar bomba. Rasa macam tepat juga tu cikgu. Ah, ah sebab agak jelas di situ bajunya. gambar bomba ya kat ah. sini. Ah, betul ya, Jani ni tapi kurang tepat. Korang kita tepat. lihat apa nama bomba ni sebenarnya. Okey, cikgu. Okey, ada siapa lagi nak cuba nak teka? Ya, yeah, selain Jana ni. Cikgu saya nak teka. Okey, Lisha Lini angkat tangan lah Lishali Lisha Lini. Ya. Okey, sila Lisha Lini. Cikgu saya nak buka yang kotak warna biru. Warna biru. Kita tengok ya. Ah, dah nampak sedikit dah. Apa hmm. dia? Yeah. Okey Leslie ni. Apa yang awak teka yang berada di dalam sebalik puzzle ini? Gambar ini menunjukkan lawatan ke Jabatan Bomba dan Penyelamat. Lawatan di Jabatan Bomba dan Penyelamat. Hmm. Ah kita tengok eh gambar yang, betul tak gambar dia. Nah. Ye. Yeah. Oh. Itu kanak-kanak betul. Kanak-kanak yeah, ni membuat lawatan di Jabatan Bomba dan nya lama. Okey okay, betul lah eh? Nisha ini. Uh, mungkin kita boleh bagi mereka ganjaran. Boleh untuk cikgu. Lisha ini satu mata. Satu mata ya. Okey dan juga Janani. Janani. Satu mata juga ya cikgu. Yeah. Okey. Boleh. Teruskan, kasih uh, cikgu. Okay. Mm -hmm. Okey ini adalah sebenarnya uh, yang kita akan tahulah uh, salah satu agensi perkhidmatan awam ya. Yeah? Mm -hmm. Okey sebelum tu Shafika yes, sebelum Syafika. saya teruskan lagi pembelajaran kita hari ini sebaiknya kita kena tahu dulu apakah yang dimaksudkan dengan agensi perkhidmatan awam. Okey mungkin uh, kita tahu tapi kita kurang jelas berkaitan dengan apa itu agensi perkhidmatan awam. Okey untuk pengetahuan semua untuk murid-murid kesayangan saya agensi perkhidmatan awam ini adalah organisasi atau badan yang mengendalikan sesuatu tugas. Okey, usaha, khidmat bertanggungjawab melaksanakan dasar kerajaan. Okey, dasar kerajaan mungkin apa sahaja dasar kerajaan jadi kaki perkhidmatan awam inilah yang akan melaksanakan dan memastikan pembangunan negara dilaksanakan mengikut perancangan yang telah ditetapkan. Ha, hmm. ini yang dimaksudkan dengan agensi perkhidmatan awam. Kalau kita okay. nak tahu selain daripada gambar tadi Jabatan Bomba dan Penyelamat, mungkin Syafika boleh sebutkan salah satu agensi perkhidmatan yang lain? Um, kita mungkin dah disebutkan di awal segmen tadi Cikgu. Yeah. Polis Cikgu. Ya, yeah, polis. Ha. Betul. Contoh lain yang kita boleh katakan sebagai uh, antaranya adalah Polis Diraja Malaysia. Malaysia. Uh, itu contoh yang kedua. Contoh ha. yang ketiga uh, sekolah. Sekolah uh, ya cikgu yang berada di sekolah itu adalah uh, kaki tangan perkhidmatan awam. Jadi sekolah itu adalah agensi perkhidmatan awam hmm. uh, yang mana mereka ini adalah menjalankan dasar-dasar kerajaan. Contohnya yeah. dasar kerajaan ini bagaimana? Memberi perkhidmatan pendidikan kepada murid-murid, anak-anak. Jadi uh, perkhidmatan awam inilah yang akan memberikan uh, melaksanakan dasar tersebut. Oh. Yang selainnya contoh seperti Um, kesihatan? Oh kesihatan. Ah, jadi apa dia? Hospital. Di hospital. Ya, cikgu, tanpa mereka, mm. tanpa cikgu juga ah tak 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 orang kata maju sebuah negara ya, tu. Ya, pembangunan itu tidak dapat dibentuk. Yeah. Ah, kerana mereka inilah yang menjalankan dasar-dasar kerajaan. Betul cikgu. Dan saya pasti murid-murid dalam talian ah ramai juga yang nak menjawab lagi soalan tetapi tunggu sebentar kita akan ada lagi aktiviti selepas ini. Kita berehat dulu di Didik TV KPM. tv kpm Hai semua, salam sejahtera. Masih bersama kami di Didik TV KPM bagi slot mendengar rendah. Dan hari ini mata pelajaran kita ialah Agensi Perkhidmatan Awam Menjamin Kesejahteraan Hidup. Ha, sebab hari ini memang kita nak belajar kepentingan perkhidmatan awam dan banyak lagi. Dan untuk itu kita ada bersama kita Cikgu Nur Jilawati ya. dan juga Cikgu Jurubahasa Icarat kita Cikgu Adani. Okey balik Cikgu, untuk segmen kali ini apakah yang kita akan kupas. Okey, kita masuk uh, berkaitan dengan kepentingan uh -huh. agensi perkhidmatan awam kepada masyarakat. Uh, jadi saya dah boleh terangkan maksud yang ini apakah kepentingan yang kita boleh faham uh, agensi perkhidmatan awam ini. Okey, saya bagi contoh berkaitan dengan Jabatan Bomba dan Penyelamat. Uh -huh. Saya suka untuk melihat uh, apakah kepentingan uh, agensi perkhidmatan awam ini. Okey. Okey ini adalah slogan yang digunakan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat iaitu cepat dan mesra. ini adalah perkhidmatan yang diberikan kepada masyarakat bagaimana cepat dan mesra itu. Okey jadi sebuah agensi perkhidmatan awam ini terasnya adalah menawarkan perkhidmatan berbentuk kecemasan. Okey dan keselamatan kebakaran. Jadi kalau berkaitan dengan kecemasan dan keselamatan, jadi pihak bomba lah yang akan membantu masyarakat Uh, untuk menyelesaikan perkara tersebut jadi semestinya elemen-elemen kecepatan dan mesra itu telah diterapkan dalam Jabatan Bomber dan Penyelamat okay, ini adalah yang kita nampaklah uh, cepat dan mesra kalau uh, agensi polis dia ada slogan yang lain, betul? betul cik uh, cik. tapi untuk yang bomber ini dia hmm. meng mengamalkan slogan cepat dan mesra hmm. Okey, seterusnya ini adalah kemudahan, uh, kepentingan yang kita nampak eh, di Jabatan Bomber ini iaitu memberi kemudahan kepada rakyat. Okey, saya suka memberikan contoh yang dekat dengan murid. Okey, bagaimana a bomba ini aa, membantu pendedahan memberi pendedahan kepada murid-murid. Okey, yang pertama ialah aa, Jabatan Bomba dan Penyelamat memperkenalkan modul pembelajaran dan aktiviti kokurikulum. Okey, keselamatan kebakaran di peringkat sekolah. Jadi modul ini diberikan kepada murid-murid sebagai pendedahan awal untuk membimbing dan memberi pendidikan kepada murid-murid berkaitan keselamatan dan kebakaran. Hmm. Okey, ini bagaimana? Itu adalah cara mereka untuk uh, menunjukkan perkhidmatan beliau. Mereka ya. Okey, kenapa mereka memperkenalkan model pembelajaran ini? Okey, kalau kita lihat ya, uh, kepentingan ataupun kenapa? Yaitu uh, untuk memberikan satu amalan dan pembudayaan keselamatan yang efektif berupaya mengurangkan kadar kehilangan nyawa dan kemusnahan harta benda di sekolah. Okey, jadi dekat sini kita lihat Jabatan Bomba ini dia aa, memberi pendedahan yang lebih awal lagi kepada murid-murid. Okey, jadi murid-murid ini akan berada di persekitaran luar. Sebelum mereka berada di persekitaran luar, bagaimana mereka membantu untuk memberi keselamatan dan aa, mengelak daripada berlakunya kebakaran di sekolah. Okey, boleh faham ya Syafiqah? Boleh jelas? Ya, Jelas. jelas. Okey, okay. kita bagi satu contoh uh, apa aktiviti yang mereka lakukan di sekolah untuk membimbing dan membantu murid-murid ini. Mm -hmm. uh, Okey, kita lihat di sini. Ini contoh gambar. Okay. Kalau kita tengok gambar ini menunjukkan dia menggunakan hos air itu kan? Betul, Cikgu. Uh, dan menghala ke bangunan. Mm -hmm. Kalau murid-murid kita boleh teka apakah aktiviti ini? Okey. Ha, ada sesiapa murid-murid saya yang boleh teka angkat tangan dia kalau nak menjawab di dalam gambar tersebut. Silakan angkat tangan anda. Okey, silakan Dinusha. Cikgu, saya pernah melihat pihak bomba datang ke sekolah bagi mengadakan latihan kebakaran di sekolah kita. Hmm. Menarik tu. Yeah. Ha, ini adalah salah satu sebenarnya aktiviti yang dijalankan oleh Jabatan Bomba mm -hmm. di sekolah. Jadi Jinoshya terlibat samalah mm, betul. dengan latihan kebakaran di sekolah. Jadi mereka lihat dekat situlah kita melihat kepentingannya Jabatan Bomba dan Penyelamat ini memberi didikan dan memberi pendedahan awal kepada murid-murid. Uh, kita yeah. nampak ya ini kepentingan yang paling besar kita nampak kemenjadian kepada murid-murid kita. Betul depan mata cikgu lain uh, pengalaman tersebut ya. Ya, yeah, betul. Okey cikgu berapakah markah ataupun uh, jalan satu poin kita bagi kepada Dinusha. Dinusha. Okey, tanya Dinusha. Ya yeah, cikgu. Okey kita boleh teruskan yeah. ya. Betul. Uh, jadi uh, kita lihat kepada kepentingan yang kedua uh -huh. tapi saya memberi satu agensi lain untuk kita lihat apakah kepentingannya. Okay. Saya beri kat sini adalah Jabatan Penerangan Malaysia. Okey. Uh, ini adalah gambar kalau lihat dekat sini uh, mereka mengadakan pameran ataupun uh, mereka turun padang untuk uh, memberi saluran kepada uh, masyarakat orang sekeliling apa sebenarnya Jabatan Penerangan ini ingin sampaikan. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh, ini adalah antaranya iaitu... itu Jabatan Perdagangan ini komited untuk memasarkan maklumat. Memasarkan maklumat ini maksudnya dia menyebarkan dan memberikan maklumat secara langsung berkaitan dengan dasar-dasar kerajaan secara konsisten dan proporsional. Okey, Jabatan Perdagangan Malaysia ini sentiasa melaksanakan penambahbaikan bagi memastikan kehendak dan kepuasan pelanggan dipenuhi dan sistem pengurusan kualiti ditepati. Hmm. Apakah sebenarnya antara-antara uh, saluran yang diberikan? Informasi yang diberikan, contohnya ialah berkaitan dengan skema. Hmm. Ha, jadi macam mana uh, masyarakat uh, mengatasi skema? Kan? Oh, ha, jadi di ya. situ lah jabatan perangian ini membantu masyarakat. Salah satunya saya bagi contoh lah, okay? Hmm. Ha, ini adalah di mana kepentingan itu adalah untuk memberi kesedaran dan pendedahan kepada masyarakat tentang pelbagai perhimpunan awam yang disediakan. Okey, ini adalah sebenarnya untuk kita melihat kepentingan ini. Okey, jadi bagaimana jabatan penerangan ini aa, memberi kesedaran? Okey, yang ini iaitu melaksanakan program turun padang seperti gambar tadi. Mereka bersama-sama turun padang mendekati masyarakat mm -hmm. untuk memaklumkan, memberi maklumat, aa, informasi kepada masyarakat. Okey, untuk mendekati kumpulan sasar terutamanya yang tinggal di kawasan luar bandar dan pedalaman hmm. Kenapa di kawasan uh, Luar bandar Ada pedalaman hmm, uh, ha. Di bandar Kita mempunyai Kemudahan yeah. Internet Tetapi mm -hmm. mereka di sana Bukan tiada Tetapi Mungkin lemah Ataupun kurang mm -hmm. uh, Jadi di situlah Bagaimana mereka Jabatan penerangan ini Mendekati uh, Masyarakat luar bandar Untuk memberikan Pendedahan awal uh, Berkaitan dengan Perkhidmatan awam Ya yeah, cikgu uh, okay. mm -hmm. Jadi uh, Kenapa Okey, kenapa untuk mempengaruhi pendapat awam? Pendapat awam itu pendapat masyarakat. untuk meyakinkan rakyat terhadap falsafah dasar dan dasar negara. Mm -hmm. Jadi besar ya tanggungjawab jabatan Penerangan Malaysia ini untuk mempengaruhi masyarakat berkaitan dengan dasar-dasar kerajaan. Ini sebenarnya mereka kena jelas berkaitan dengan perkara ini. Mm -hmm. Okey, kita boleh bagi, bagi contoh. Okey, okay, kita ada uh, sebelum saya masuk contoh. Uh, mungkin uh, a nak penerangan lebih lanjut berkaitan dengan Ah uh. ya cikgu uh, sebenarnya bila cikgu cakap pasal kepentingan ni kan kadang-kadang uh, bila kita dengar ya peranan mereka sangat-sangat perlu macam a uh, perkhidmatan hospital ataupun ambulans kena cepat dan pantas ya cikgu sebab ya. kecemasan tapi kalau apa yang akan terjadi sekiranya agensi perkhidmatan awam ni tidak melakukan tugas mereka dengan efisien Ah, ya sebenarnya kesannya sangat besar Shafika. Mm -hmm. Kalau kita contoh tadi jabatan bomba tadi, yeah. jika mereka lewat sampai ke tempat kejadian maka kebakaran itu akan lebih besar lagi. Ah mm, sebenarnya betul? mereka cepat untuk untuk mengelakkan kebakaran itu lebih besar lagi ataupun mengelakkan lebih banyak kematian berlaku. Ya yeah, cikgu. Ya, mm -hmm. seperti juga jabatan Penerangan ini jadi apa kesannya apabila mereka tidak menyebarluaskan info maklumat dan masyarakat tidak dapat maklumat tersebut. Ya. jadi mereka tidak tahu apa dasar kerajaan sampaikan. Betul, apa cikgu. kehendak dasar kerajaan? Mm hmm mm. seperti yang cikgu terangkan tadi contoh kes mm. macam skamer ya cikgu, ya. mereka tidak mendapat langkah yang patut yang mereka buat kalau terkena. Ya, ha. kalau kita tengok statistik pun ya. kebanyakan masyarakat luar bandar yang a mm -hmm. terlibat ataupun menjadi mangsa. kebanyakan mereka mangsa lah bukan yang terlibat lagi, kira, -kira ya, kan. Cikgu. Mangsa skema itu sendiri. Betul cikgu. Ha, okay. teruskan ya. cikgu. Ya okay, teruskan. Ini contoh berkaitan dengan Jabatan Penerangan Malaysia. Mm -hmm. okay. Ini adalah salah satu um, saya kata, kata penterama. Apa itu penterama? Okay, penterama ini adalah nyanyian, tarian dan drama. Oh. dia macam teater muzikal. Okay. Tapi Jabatan Penerangan memberi pendekatan menggunakan pentarama ini untuk menyampaikan maklumat kepada masyarakat. menggunakan kaedah ini. Mm. mungkin salah satu kita gunakan brosur kan? Yeah. kan. Jadi mm -hmm. dia menggunakan pameran. Tapi kaedah ini adalah saya bagi saya dia sangat menarik untuk golongan remaja. Ya. Betul. kita kan ada peringkat usia betul. Mm -hmm. Jadi peringkat usia remaja ini dari sinilah kita dapat menarik minat mereka untuk mengetahui dasar-dasar kerajaan. Dia hiburan juga ya cikgu kan? Ya. Mm -hmm. Okey, mungkin anak murid saya hari ini boleh bagi contoh apa sebenarnya Jabatan Penerangan ini lakukan. Okey, Siapa ya, nak bagi salah contoh? satu aktiviti, contoh. Contoh. Mm. Hmm. Siapa nak jawab? boleh angkat tangan anda. Ah, saya nampak Janani. Okey. Ah, silakan. Janani silakan. Bukan program nyanyian ataupun program drama. Ah, program nyanyian, nyanyian, atau drama. Drama. Ya. Okey. Ah, inilah menjalankan program. Mm uh ah, -huh. Okey, ini contohlah yang kalau murid-murid uh, kata, contohnya adalah mengadakan Uh, pentarama. Kalau murid-murid tidak tahu apa itu pentarama, itu adalah nyanyian, tarian dan drama. drama. Dijalankan sekali. Okay. Uh, pementasan dalam, ada tarian, ada nyanyian, ada drama di situ. Ah, okay. uh, lakonan ya. Ya, cikgu. Berapakah markah untuk Janani, oh, cikgu? Oh, saya terlupa. Ah. Okey, Janani satu poin untuk Janani. Satu poin eh. Kedua. Okey. Wah, right. Janani, laju Janani ya. Laju ni. Ha. <laughs> Okey, boleh kita teruskan? Silakan, cikgu. Okey. Saya masuk kepada cara menghargai agensi perkhidmatan awam. Mm -hmm. Okey. Kita uh, sebenarnya bila kita nak melihat kepada cara menghargai ini sebenarnya bukan sahaja dalam aspek yang sangat besar sebenarnya. Okey, uh, contoh agensi perkhidmatan cikgu sekolah cikgu. Adakah perlu kita menghargai dengan cara yang paling besar? Hmm, ada cara-caranya. Ya, hmm. yeah. bagaimana caranya? Okey, ini adalah tidak menyalahgunakan kemudahan disediakan. Okey, maksudnya apa? Kemudahan ini disediakan oleh pihak kerajaan adalah untuk masyarakat jadi kita sebagai masyarakat tidak boleh menyalahgunakan kemudahan yang disediakan. Contoh yang kita aa, saya bagi tadi ialah berkaitan dengan Jabatan Bomba dan Penyelamat. Mhm. Mm Okey. Jadi apa aa, kemudahan yang disediakan? Contoh eh kalau kita tengok aa, ataupun murid boleh bagi contoh. Ah, boleh. Aa, ha. kita libatkan siapa mereka. Nak jawab? Siapa nak bagi contoh yang cikgu sebutkan? Ah, boleh angkat tangan lagi sekali. Silakan siapa nak cuba? Mungkin cikgu boleh panggil nama kot. Angkat ya, tangan. Uh, Tuisha nak jawab? Boleh Tuisha? Atau siapa yang nak bantu? Boleh cikgu. Oh, Okey, Tuisha. Ya. Uh, cikgu, saya pernah uh, terdengar uh, Jabatan Bomber dan Penyelamat menggunakan uh, slogan cepat dan mesra. Slogan cepat dan mesra. Uh, hmm. Itu adalah... Uh, jadi cepat dan mesra. Jadi uh, kalau kena cepat dan mesra, ya. kemudahan apa yang dia biasa digunakan? Kalau kita nak... Uh, memanggil bomba itu. Okey, Tisha. Apa tu Tisha? Uh, kita boleh menggunakan uh, talian 999 yeah. memanggil Ya, bagus Tusha. hmm. Tisha. Wah, tanya. Itu, tanya Tisha. Mungkin kita bagi satu poin kat Tisha. Oh, Tisha dapat satu poin eh. Okey. Okay. Alright, okay. okay, cikgu. Ah, uh, pernah gunakan talian 999? saya setakat ni belum pernah nampak orang gunakan pernah. Ya, ini adalah talian yang digunakan untuk kecemasan negara. Bukan sahaja pihak bomba, ada beberapa juga agensi yang menggunakan talian ini untuk sesuatu kecemasan seperti pihak polis, hospital juga. Ya. ya, ini adalah talian yang kita tak boleh gunakan secara sewenangnya. Ah ya, jadi murid-murid di rumah atau murid-murid cikgu Jangan gunakan talian 99 ini jika tiada kepentingan. Mm -hmm. Okey? Kerana apa? Hmm. Aa, kerana apa? Kerana bila murid menggunakan talian ini, aa, dia akan mengganggu aa, kemudahan dan mengganggu orang yang betul, -betul emergency. Mm -hmm. Okey, contohnya remaja membuat aduan berlaku dengan memaklumkan kepada ibu bapa atau orang yang lebih dewasa. Maknanya dekat sini jika nak gunakan talian itu, pastikan memberitahu ibu bapa bukannya remaja itu yang menggunakan talian tersebut boleh ya boleh aa, jadi orang dewasa inilah yang membantu membimbing murid-murid untuk penggunaan talian tersebut mm -hmm. kenapa untuk memastikan kebolehpercayaan kebolehpercayaan kepada orang yang dewasa untuk menceritakan situasi yang berlaku okey itu maksudnya. lah okey seterusnya okey ini adalah ada gambar mm -hmm. aa, pertandingan bercerita aa, pertandingan Oh, fotografi, nyanyian, ini adalah antara untuk menyokong program yang dijalankan. Ini cara. Caranya ialah bagaimana kita menyokong program itu. Bagaimana kita nak menyokong? Inilah, dengan menyertai pertandingan yang dijalankan oleh agensi. Jika ada pertandingan-pertandingan oleh agensi, maka kita menyertai. Itulah cara bagaimana kita untuk menghargai agensi perkhidmatan awak ini. Kenapa? Kenapa? ataupun selain daripada itu, mm -hmm. kita boleh mengajak ahli keluarga kita sama untuk menyertai. okay? untuk meramaikanlah kenapa untuk meramaikan lagi masyarakat mengetahui info maklumat yang berkaitan dengan agensi ataupun dasar kerajaan. Okay, ini cara dia. Okay, nampak macam uh, adalah ini adalah cara yang paling mudah sebenarnya. Okay, tak perlulah kita memberi perhargaan yang besar kepada mereka tapi ya. dengan cara ini kita pun dah menghargai mereka. Betul dengan memberi sokongan ya cikgu. itulah penerangan cikgu Nur Jelawati tentang kepentingan dan juga cara menghargai agensi perkhidmatan awam. Baiklah kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. TV KPM Masih lagi bersama kami di Didik TV KPM bagi slot menengah rendah dan bersama kita ialah cikgu Nurjilawati bagi mata pelajaran Pendidikan Moral. Baiklah cikgu, boleh kita teruskan dengan pelajaran kita pada hari ini? Okey, terima kasih si cantik manis Shafika. Okey Shafika. Ya, yeah, set ini kita akan pergi kepada tingkah laku berhemat terhadap agensi perkhidmatan mm -hmm. awam. Okey sebelum kita masuk kepada tingkah laku saya suka menyentuh berkaitan dengan perasaan okey perasaan bagaimana perasaan murid-murid a -murid, apabila dapat mengetahui apa kita kepentingan dan cara untuk a kita menghargai agensi perkhidmatan awam okey a mm -hmm. uh, rasanya bila dah senyum ni uh, bila uh, perkhidmatan awam yang disediakan Uh, berjalan lancar dan beri yang terbaik pasti kita akan uh, masyarakat mesti akan gembira. Yeah. Betul? Puas hati. Uh, puas hati kan? Hmm. Sangat puas hati. Jadi kat sini kalau kita lihat ya, kaki tangan awam uh, yang terlatih dia pasti menyalurkan pengetahuan mereka kepada rakyat agar dapat merealisasikan aspirasi negara. Okey, besar sebenarnya tanggungjawab uh, perkhidmatan awam. Jadi di kat sinilah kita nak memuaskan bukan nak kata nak memuaskan hati tapi kita nak memastikan masyarakat kita mendapat yang terbaik. Ha, yang pasti kita akan gembira lah. kan? Seterusnya, oleh itu sebagai rakyat, sebagai rakyat ataupun kita sebagai masyarakat mesti ada rasa gembira dengan saluran maklumat yang disampaikan oleh agensi perkhidmatan awam. Okay, yang paling dekat contohnya adalah seorang guru. Bila guru memberikan perkhidmatan pendidikan yang terbaik, siapa yang gembira? Pasti murid-murid ibu bapa ibu kan itulah hmm. kita lihat kegembiraan di situ okey okey hari ini Shafika saya, saya dan saya. anak murid saya saya nak panggil mereka untuk main peranan okey okay, untuk main peranan bagaimana uh -huh. iaitu main peranan ini adalah kami nak melihat apakah tingkah laku yang berhemah yang boleh murid amalkan dalam kehidupan harian untuk uh, apabila mereka berhadapan dengan agensi perkhidmatan awam ini. Okey cikgu. Okey, ini hmm. adalah uh, pendedahan awal lah seperti pihak bomba tadi, uh, Jabatan Bomba dan Penyelamat menggunakan kaedah ini, kita lihat bagaimana mereka menggunakan kaedah ini juga. Okey. Okay. Kat sini a uh, saya uh, secara berkumpulan eh, kita main peranan secara berkumpulan. Hmm. Uh, cara berurusan dengan salah satu agensi perkhidmatan awam secara berhemah. Jadi mereka pilih satu agensi dari beberapa agensi yang ada, agensi kerajaan yang ada, hmm. jadi mereka pilih satu sahaja. Kemudian uh, main peranan ini untuk bertujuan melihat amalan tingkah laku yang seperti yang saya tahu tadi lah hmm. uh, terhadap agensi perkhidmatan awam yang disediakan. Okey, sebelum kita minta mereka memilih sampul yang berada di depan Shafika okay. tu. Okey, Kak Shafika akan tolong pegangkan boleh pilih antara tiga ya cikgu? Ha ah, uh -huh. sebelum tu Shafika, ya cikgu. Ah uh, dekat sini main peranan itu mungkin murid-murid boleh meletakkan beberapa ciri utama mm -hmm. ataupun kriteria utama dalam lakonan mereka. Okey, yang pertama, aa, mungkin semasa berurusan tu ada nombor giliran Betul. yang cepat. Kemudian, mm -hmm. layanan dan perkhidmatan yang proporsional disediakan oleh agensi perkhidmatan awam. Mm -hmm. Okey, seterusnya, mungkin aa, lakonan itu ada menunjukkan kesungguhan dan menjalankan tugas. Mhm. Okey, seterusnya jika melibatkan ataupun ada kaitan dengan golongan warga tua OKU bagaimana mereka mengatasi masalah ini? Yes, ha, jadi dalam lakonan itu dan drama itu mesti ada beberapa kriteria yang inilah. Okey. Okey, um, yang kelima mungkin ada urusan dapat dijalankan dengan sistematik dan cepat. Okey, seterusnya maklumat yang diberikan oleh agensi perkhidmatan awam jelas okay, tepat. okay. Seterusnya, persekitaran agensi yang bersih, selamat, mesra pengguna. Okay. seterusnya, prosedur urusan yang jelas. Maksudnya, prosedur urusan yang jelas, maksudnya daripada awal jika kita berurusan, contoh di kawasan perkhidmatan, dia ada prosedur dia. Ataupun kita uh, berhubung, berhubung jelas dengan jabatan bomba, bagaimana apa prosedur dia. Okay. Ataupun di pihak hospital sendiri. Apa prosedur dia? Pasti yeah. ada prosedur, betul? Betul, cikgu. Okey. Seterusnya, kakitangan agensi mesra dan responsif. Okey, maksudnya dia memberi respon yang cepat. Bagaimana respon mereka? Ya. Yeah. Berikan. Seterusnya, yang ke sepuluh, mungkin di agensi itu ada borang maklum balas. Pelanggan yang disediakan di kaunter. Mm -hmm. uh, betul. Mungkin mereka boleh gunakan beberapa kriteria. Tidak semua. Ya. Yeah. Uh, mungkin beberapa kriteria yang mereka boleh gunakan untuk melihat uh, bagaimana uh, mereka mengamalkan amalan berhemat ini di NC Perkhidmatan Awam. Boleh? Okey, cikgu uh, okay. boleh. Okay. Ha. Dah bersedia? Ha. Dah bersedia ke? Mereka semua boleh angkat tangan. Up. Boleh bagi thumbs up. Ah, nak tunjuk persediaan itu. Okey. Uh, cikgu, okay. nampaknya sudah. Okay. Kalau dah bersedia, uh -huh. kita mulakan dengan... Boleh saya panggil nama Silakan, ataupun cikgu, mereka boleh nak angkat tangan? Siapa yang nak? ambil, nak memilih sampul. Ha, ah, Dinoysia. Tak boleh saya panggil okay. lah. Jadi, Dinoysia dah angkat tangan. Silakan, Dinoysia. Sampul warna apa yang awak pilih? Cikgu, saya nak lah pilih sampul warna hijau. Hijau. Okey, okay. baiklah. Kak Syafiqah buka. Okey, apakah yang berada dalam sampul berwarna hijau? Ini dia main peranan ya cikgu saya bacakan ke ya ini adalah situasi yang ada di dalam sampul warna hijau kalau okey. kita tengok di skrin pun uh, kalau ada ah uh, ya. ya ada ini adalah situasi yang ada di Shafika hmm. yang mana murid perlu main peranan berdasarkan situasi boleh lihat dekat sini agensinya ialah agensi perkhidmatan awamnya ialah sekolah. sekolah. Hmm. okey kalau boleh dah bersedia uh, Indonesia akan berpasangan dengan siapa saya nak bersama dengan Lisha Lini, cikgu. Lisha Lini. Okey, Lisha Lini. Boleh? Okey. Okay, kalau dah bersedia, saya mungkin nak perlukan masa. Ataupun sudah bersedia Ada, untuk mula. Atau sudah bersedia? <laughs> bersedia, cikgu. Alhamdulillah. Okay. Bagus. Bagus. Cepat Nantalia. berfikir. Okey, okay, kalau Dinosha dah bersedia, uh, cikgu bagi masa 2 hingga 3 minit untuk melakonkan atau pemain peranan berdasarkan situasi ini. Hmm. Silakan, Dinosha. Silakan. Salam sejahtera puan, maaf mengganggu. Puan, apakah prosedur untuk saya pulang ke rumah? Salam sejahtera, murid. Antara prosedur ialah murid boleh mendapatkan nombor telefon ibu bapa dahulu. Jika murid tidak ingat, murid boleh mendapatkannya daripada guru tingkatan. Murid boleh hubungi menggunakan telefon di pejabat. Kalau begitu, bolehkah saya menggunakan telefon pejabat untuk menelefon ibu bapa saya? Mengapa? Saya tidak sihat daripada pagi dan saya tidak boleh fokus dalam kelas. Baiklah. Adakah saya akan menghubungi ibu bapa atau puan hubungi ibu bapa saya? Saya akan bantu untuk menghubungi ibu bapa kamu. Sementara menunggu ibu atau bapa kamu ambil, kamu boleh berehat sementara di bilik kesihatan. Terima kasih Puan kerana membantu saya. Okey. Okey, Cikgu. Oh, Syikga. tanya, Syafika. Hebat saya dia. Saya rasa seperti rakam, mendengar rakaman tadi. Hmm. Yeah. <laughs> Okey okay, kita lihat dekat sini situasi di sekolah. Betul. Yeah, betul. Ada seorang murid dan seorang kakitangan awam iaitu kerani lah yang yeah. bertugas di situ. Mm -hmm. Okey kalau kita lihat dekat sini a uh, Dinoshya Dalishya Lini dia uh, dia menggunakan beberapa kriteria yang saya berikan tadi. Uh, kita lihatlah bagaimana kerani itu menggunakan kriteria itu juga. Mm -hmm. uh, murid dan kerani. Uh, berapa Syafiqah nak bagi untuk poin? Wah, cikgu. Cikgu yang pakar, cikgu lah yang kena bagi poin saya. Okay, kalau saya lihat dekat sini, mm -hmm. ada beberapa kalau kita semula kita tengok dekat sini. Ah, yang ini. Okey. Okey, kalau kita lihat a uh, kaki tangan beri layanan perkhidmatan yang profesional, mm -hmm. ada. Ada. Okey, a menunjukkan kesungguhan menjalankan tugas, ada. Betul. Uh, urusan yang dijalankan sistematik cepat, mm -hmm. okey. Ah uh, maklumat diberikan jelas dan tepat tak? Tepat dan tepat, jelas jelas ya. Ya. Yeah. Uh, prosedur urusan dia jelas? Betul jelas. Ada, ya, kan? Pada ada awal procedure. tu kita lihat Lisya Lini dia uh, meletakkan prosedur mm -hmm. dan murid itu pun sendiri dia tanya apa prosedur. Yeah, uh, jadi betul. murid ni dia faham bila berurusan dengan agensi perkhidmatan awam dia tahu apa prosedur ataupun apa yang perlu mereka buat daripada awal sehingga akhir. Ya. Yeah. Uh, Dia awal tu kan. Mm, -mm. Uh, Okey. Uh, uh, agensi mesra dan refungsi. Ya, yeah, betul cikgu. Mesra senyum je tadi kan Nisha yeah. ni. Ha -ha. Okey, akhir tadi tak adalah. Borang mak lemak Okey, untuk ini saya boleh bagi mereka. Berapa poin? 5 poin untuk poin. Dinosha dan Lisha Lini. Okey, 6 dan Lisha Lini pun 6. Tanya anda mendahului. Oh, hmm. laju ya. Banyak dah tu poin kat situ. Yeah. Okey, uh, a boleh kita teruskan, teruskan. dengan uh... dengan Twisha dan juga Janani ya, cikgu. Uh, ya. Ha. Ah. Uh, okay. uh, siapa nak pilih sampul surat? Boleh angkat tangan? Tusha. Okey okay, Tusha. Silakan. La pilih warna apa yang tinggal ada putih dan biru saja. Ya. Yeah. Cikgu, saya nak memilih uh, sampul berwarna biru. Biru eh? Biru. Okey, wow. saya bukakan warna yang tenang, berani. Betul. Okey, ini dia peranannya. Ha, apakah ini? Agensi okay, hmm. perkhidmatan apakah itu? Okey, ini Uh, kita panggil hospital. Yeah. hospital. Kalau kita kat sini adalah ini adalah agensi perkhidmatan awam hospital. Hospital. Yeah. Jadi uh, kalau murid dah faham jelas seperti yang saya terangkan tadi, boleh mm -hmm. murid memainkan peranan uh, antara remaja dengan uh, kaki kakitangan perkhidmatan yeah. awam di hospital. Yeah. Okey silakan. Okey kalau bersedia boleh mm. terus mulakan Twisha dan juga Janani. Silakan. Selamat pagi, adik. Boleh saya bantu? Adik nampak risau. Ada apa-apa masalah ke? Adik ingin berjumpa dengan siapa? Sebenarnya, saya nak jumpa ibu saya. Pagi tadi, dia dimasukkan ke dalam wad. Saya tak, tetapi saya tak tahu dia dimasukkan ke wad mana. Tak apa, adik. Jangan risau. Saya akan membantu adik untuk menyemak What yang ibu adik dimasukkan itu. Adik, boleh saya tahu nama ibu adik? Nama ibu saya ialah Malah. Baiklah, adik. Adik boleh tunggu sebentar sementara saya menyemak. Adik, ibu adik telah dimasukkan ke dalam wad kenangan tiga Nurse, boleh tak saya di manakah ward ke kenangan tiga? Adik boleh naik ke tingkat tiga, kemudian belok ke kanan. Di manakah saya boleh ke tingkat tiga, Nurse? Adik, adik boleh menggunakan tangga atau lift untuk ke tingkat tiga. Nurse, saya tidak tahu di mana lift ke tingkat tiga. Tak apa adik, biar saya bawa adik ke wad, ke wad kenangan tiga. Tolong ikut saya ya. Baiklah Nurse. terima kasih. Sama-sama adik, saya akan berdoa semoga ibu adik cepat sembuh. Terima kasih Nurse. Okey Cikgu. Wah, Nampaknya. Tanya Tisha Wah, Nampak dan Zanani. Oh saya tak sangka boleh melakonkan main peranan yang sangat hebat kan Betul, Cikgu. Okey, ada berapa poin yang kita nak bagi kepada Tuisha dan Janani? Ah berapa tu Cikgu? Adakah sama dengan Lishalini ah, dan Alicia? Kalau kita Nishina? lihat kepada kriteria yang diberikan, uh -huh. hampir sama, tapi saya sangat teruja hari ini. Okay. Ah dengan semangat Tuisha dan Janani yeah. mainkan peranan ini dan uh -huh. saya bagi berapa? Lebih satu daripada a uh, Dino Syah dan Lishalini. Wah, Jadinya, lebih satu eh maksudnya Enam. Ya. Enam. Enam. Wah, tahniah. Dan Janani sedang mendalui cikgu. Oh, hebatnya. Baiklah, hebat semua-semuanya. Okey, cikgu, saya perasan juga bagi peranan ini, bukan saja mereka yang bertugas di kaunter hadapan, tetapi yang berlega pun akan memberi perkhidmatan yang terbaik, ya, cikgu? Ya, betul. Kita, hmm. mereka semua adalah memainkan peranan yang sangat perlu memainkan peranan yang sangat baik. Ya, cikgu. Bagaimana pula dengan amalan yang murid boleh mempraktikkan Hmm. Okey, kalau kita lihat di sini, ya. ini antara amalan yang boleh diperhatikan yang pertama ialah mematuhi prosedur yang ditetapkan seterusnya mengucapkan terima kasih setelah selesai berucap uh -huh. dan akhir sekali lah bertindaklah aku sospan semasa berada di dalam kawasan agensi perkhidmatan awam uh -huh. ini antara amalan yang boleh diberikan okey baiklah cikgu jadi dengan ini harapnya murid dapat sedikit sebanyak serap segala ilmu yang cikgu kongsikan kita akan berehat sebentar ya dan jumpa selepas ini di Dedek TV KPM KPM. Kembali ke rancangan di TV KPM bagi slot menengah rendah bersama saya Shafika dan uh, bila kita sebut tentang mata pelajaran pendidikan moral pastinya ada nilai-nilai ya? dan untuk tujuan itu kita saya akan pas kepada Cikgu uh, Nur Jelawati uh, untuk teruskan. Uh, Okey, seterusnya kita masuk kepada. Uh sebelum saya masuk kepada bahagian uh, nilai ya cikgu okay, saya suka untuk uh, meminta murid-murid kita kefahaman setakat ini bagaimana mm. kefahaman mereka berkaitan dengan uh, agensi perkhidmatan awam ini okay, Boleh cikgu boleh uh, kita boleh panggil ataupun uh, secara sukarela untuk murid-murid berikan apakah setakat ini kefahaman mereka okey siapa nak uh, cuba memberikan pandangan mereka janani janani, silakan, janani. janani. Terima kasih. Berani ya, Janani. Teguk, saya faham tentang kepentingan agensi perkhidmatan awam dan bagaimana cara saya untuk menghargai agensi perkhidmatan awam. Okey, dia tahulah. Jadi hari ini yeah. dia, dia faham. Saya tengah menyatakan dan menerangkan kepentingan dan cara. Yeah. Jadi kita bagi satu mark markah ataupun poin untuk jalan ni. Jalan ni. Jalan okay. ni. Wow, mendahului ke tu? Ya, yeah, betul. <laughs> Dua markah. Okey, seterusnya ada murid-murid nak memberi perkongsian apa yang mereka faham untuk hari ini? Ah, cepat, siapa nak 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 kejar jalan ni ni? Ha, Okey, silakan wain... Dinusha. Baik, Dinusha. Berani. Silakan Dinusha. Cikgu, semasa saya pergi ke hospital sebelum mendapatkan rawatan, saya mendapatkan nombor dahulu dan saya menunggu sebentar selagi mereka panggut, pam, panggil nombor saya. Selepas itu, saya mendapatkan rawatan. Saya yakin apa yang saya buat itu betul dan saya berterima kasih kepada doktor yang merawat saya dengan cepat dan tidak mengambil masa yang lama. Hmm. Tepat tak jawapan Tini Roshan? Oh, saya pun teruja. Sebenarnya, dia nak menyatakan... Uh, prosedur tu dia, dia dah tahu bagaimana apakah cara dia mm -hmm. apabila berurusan dengan hospital, bagaimana cara dia untuk berurusan dengan hospital dengan melalui prosedur. Mm -hmm. Dan cara menghargainya ialah dia mengucapkan terima kasih kepada pihak doktor tersebutkan yeah. ataupun agensi hospital. Berapa mm -hmm. poin dia nak bagi? Dua. Dengan Ooh. jawapan yang uh, bagi saya perkongsian yang sangat baik sebenarnya. Okey, tahniah. Terima kasih, Dino Okey, jadi mereka faham. Okey, dia mereka dah tahu. Jadi sebenarnya apakah nilai yang kita nak terapkan dalam pembelajaran agensi perkhidmatan awam ini? Ya, Syafiqah? Per kita dapat sebenarnya kita sepatutnya mengamalkan nilai hemat tinggi kepada anggota agensi perkhidmatan awam. Okey, agensi perkhidmatan awam ni kita panggil anggota lah. Jadi bagaimana nilai hemat tinggi itu dapat diterapkan daripada si murid dan masyarakat itu sendiri. Mm -hmm. Jadi kita perlu sabar dan berbudi bahasa. Aa, seperti di hospital sebut tadi, ah dia mengikut prosedur yang betul. Prosedur yang betul yang mana aa, mendapatkan nombor dan menunggu giliran untuk dipanggil doktor. Dekat situ dia kita dia dah menerapkan nilai yang bermata tinggi, sabar mm -hmm. dan berbudi bahasa, tidak marah-marah betul. Betul. Aa, kepada kakitangan ataupun agonta agensi perkhidmatan awam. Mm -hmm. Okey, seterusnya murid-murid boleh mengamalkan aa, nilai berterima kasih. Bagaimana ini luar terima kasih ke atas uh, perkhidmatan yang diberikan oleh agensi perkhidmatan awam boleh memberi penghargaan atas usaha yang dijalankan. okay, bila kita mengucapkan terima kasih itu, itu adalah satu penghargaan sebenarnya. Okay, diberikan kepada agensi seperti di Nosha memberikan perkongsian tadi, dia mengucapkan terima kasih. Itu adalah sebenarnya sebagai satu penghargaan yang paling besar yang boleh membuatkan uh, anggota perkhidmatan awam tersenyum dengan yeah. perkhidmatan yang diberikan. Betul cikgu. Ya. Yeah. Mm -mm. Okey, kita teruskan um, boleh eh? Syvika? Ya yeah, cikgu, seterusnya bahagian pentaksiran. Sebenarnya kita dah uh, dah selesai uh, untuk di akhir kesimpulan. Uh -huh. pentak, jadi kita masuk kepada pentaksiran. Okey cikgu. Okey, mm -mm. pentaksiran ini saya berikan uh, uh, isi tempat kosonglah maksudnya ya. Eh? Mm -hmm. uh, jadi uh, ya. Yeah. Ini saya berikan uh, agensi perkhidmatan awam gambar di situ. Dan murid-murid teka apakah agensi ini dan cara murid-murid menghargai agensi ataupun agota agensi perkhidmatan awam ini. Okey. Okey. Ah mungkin-mungkin mana mungkin murid, -murid, murid boleh angkat tangan? Siapa yang nak menjawab? Ya. Menjawab berdasarkan gambar ya, cikgu? Ya, berdasarkan okay. gambar ini dan hanya nyatakan sahaja apa agensi itu. Silakan Twisha. Ah uh, cikgu, saya meneka gambar ini adalah gambar agensi sekolah. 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 Kita tengoklah dulu ya. Ini a Twisha. Betul ke? Uh, sekolah. Betul. Satu markah, markah untuk, untuk Tuisha. Tuisha. ini okay. adalah agensi sekolah. Uh -huh. Okey. Uh, semua biasa, biasa dah tengok gambar saja mereka dah tahu ini adalah agensi sekolah. Betul? Ya, betul. Jadi bagaimana cara Tuisha untuk menghargai agota agensi perkhidmatan awam di sekolah, iaitu guru-guru. Saya akan mengucapkan salam semasa berjumpa dengan guru. Mengucapkan salam. Hmm. Kalau kita jumpa guru yang beragama Islam, ya. seperti Tuisha jumpa saya, mereka mengucapkan salam selamat sejahtera ya. ataupun selamat pagi. Betul, Tuisha? Terima kasih, Tuisha. Mungkin kita boleh tambah satu lagi. Markah ya, Untuk Tuisha. Okey. Alright, cikgu. Okay, terima kasih Tuisha. ini adalah cara kita nak menghargai uh, kaki tangan. Lah. Bukan mm -hmm. sahaja guru sebenarnya. Kita ada para pentadbir, kita ada uh, kerani, kita yeah. ada uh, pekerja di makmal. Mm -hmm. uh, mereka juga adalah Betul, agensi perkhidmatan awam. Okey. Yeah. Okey. Okay, seterusnya, uh, tak silap yang kedua. Wah, panjang sedikit. Uh, mm. Apakah gambar ini? Ataupun okay. siapa yang nak teka? Boleh angkat ah, tangan? Siapa nak teka boleh angkat tangan dan terus beri jawapan untuk cara anda menghargai juga. Ya. Ya. Okey, ini saja ni. Ini saja ni. Cikgu saya menaka gambar ini ialah gambar agensi polis di Raja Malaysia. Okey, okay. dan bagaimana cara uh, um, menghargainya? Saya akan mematuhi prosedur aduan yang ditetapkan. Okey, kita tengok eh, ya, jawapannya. Okey, betul. Lah. Polis Diraja Malaysia dalam mematuhi prosedur yang ditetapkan. Okay, yeah. Bila kita pergi ke balai polis, pasti akan ada prosedur membuat aduan mm -hmm. bagaimana caranya. Jadi, ini adalah cara menghargai. Okay, terima kasih. Okay. Kita boleh bagi dua markah untuk... Siapa tadi? Siapa Itu Lisha Lini. Ya, cikgu. Dua markah. Ya, okay. satu untuk Polis Diraja Malaysia dan cara. Okey, cikgu. Okey, soalan ya. yang ketiga. Ya. Yeah. Uh, gambar apa kali ini? Siapa pula yang nak mencuba kali ini dan terus uh, kepada cara menghargai. Uh... Okey, Janani. Laju dia dah mengangkat tangan. Okey, Okey silakan, silakan. Janani. Cikgu, jawapannya hospital. Dan hospital. cara menghargainya tidak membuat bising semasa berada di hospital. Okey, kita tengok jawapannya. Hospital. Betul jawapannya dan uh -huh. cara menghargai ialah tidak membuat bising semasa berada di hospital. Okey, Cikgu. Ini cara yang paling mungkin masyarakat dah tahu, murid dah tahu Betul? tapi kita ingatkan lagi. ya, yeah. kita tidak boleh membuat bising di hospital. Betul. Apa poin yang kita nak bagi? Dua. Dua untuk jana ni. Okey. Okey. Ya, Cikgu. Oh. Ah, baiklah, Cikgu. Kita telah sampai ke penghujung rancangan. Jadi, untuk menutup rancangan kita, mungkin sedikit rumusan daripada Cikgu. Okey untuk uh, bahagian rumusan ini uh, kita dah faham ya berkaitan dengan agensi perkhidmatan awam ini jadi, saya mengingatkan semula murid-murid saya untuk sentiasa mengetahui kepentingan-kepentingan agensi perkhidmatan awam ini dan tahu cara untuk menghargai agensi perkhidmatan awam ini untuk kita amalkan dalam kehidupan seharian kita, Syafika. Baiklah, Cikgu. Dan juga sebagai kita nak membalas, kita perlulah berbudi bahasa, ya Cikgu? Ya. Okey, Cikgu. Setakat ini, bagaimana pentaksiran keseluruhan bagi murid-murid kita dalam talian pada hari ini? Okey, itu keseluruhan. Ya. Saya bagi lima bintang untuk mereka mereka Shafika. Wah, dengan ya. komitmen mereka hari hari ini dengan pembelajaran hari ini, saya bagi lima bintang. Mhm, mm okey baiklah cikgu dan seterusnya juga kita akan ada uh, sedikit uh, latihan ya untuk murid-murid dalam rumah yang di rumah yang sedang menonton uh, di manakah mereka boleh mendapatkan latihan pengukuhan Okey murid-murid boleh merujuk kepada sumberku eh Shafika. Ha okey seperti yang dipaparkan di skrin kita ya pautan di situ. Baiklah murid-murid semua terima kasih kerana menjawab soalan bersama-sama kami dan cikgu of course sentiasa memberikan ilmu pada hari ini. Harapnya murid yang sedang menonton di rumah dapat men menggapai segala ilmu dan menyerapkan dalam ulang kaji anda. Terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat kita Cikgu Nurul Adina Rashid. Okey baiklah semua terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung rancangan. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye-bye.